Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan melakukan pembentangan peta silang untuk uh, subjek TUK 1124 iaitu hidup berkualiti untuk kanak-kanak berkeperluan khas. Baiklah saya perlu perkenalkan diri saya dahulu. Nama saya Muhammad Zikri bin Muhammad Syafiza uh, daripada program BPSMT ambilan Ogos 2004 bila 2009 unit pendidikan, pendidikan khas dan isyarat ila madrasah zahana di timbang yang Adalah untuk pengenalan. Pada 27 Februari yang lalu, siswa guru khusus pendidikan khas daripada IPTN Institut Pendidikan Guru Malaysia Kampus Kota Baru telah mengajukan program di Sekolah Kebiasaan Demi 2 Kota Baru Kelantan Program yang dilakukan adalah program sekolah dan program ini disediakan oleh murid PPKI sekolah tersebut Program ini juga bertujuan memberi penedahan pendedahan kepada siswa guru tentang kepelbagaian keperluan murid berkumpulan pendidikan khas MPPK serta cara terbaik untuk mengendalikan aktiviti berdasarkan tahap usia murid Objektif program. Jadi objektif utama program ini adalah untuk mengukur semangat uh, inklusiviti dengan memberi peluang kepada LGBTQ melibatkan diri secara aktif dalam pelbagai aktiviti yang interaktif. Selain itu, program ini juga bertujuan untuk menggalakkan perkembangan sosial dan fizikal LGBTQ melalui aktiviti yang menyeronokkan serta mengusulkan pendidikan. Akhir sekali, program ini diadakan untuk meningkatkan keyakinan diri dan kecekapan psikomotor yang dipikirkan dalam suasana yang mendukung dan mesra. Baiklah, ini merupakan aktiviti-aktiviti yang telah dijalankan sepanjang program tersebut iaitu yang pertama, senam berhenti, yang kedua, membawa bola secara berganti-ganti, membawa pembuli kaca secara berganti-ganti dan yang terakhir, membawa bola dalam gunung secara berganti-ganti. Okey, untuk senam Robi. Bagaimanakah cara melakukan senam ini? Aktiviti ini dibolehkan dengan muzik, latar rancak dan mudah diikuti oleh MDPK. Pergerakan asas seperti lompat bintang, tepuk tangan, gerakan tangan dan putaran badan dilakukan secara berulang dan perlahan agar mudah ditiru oleh MDPK. Siswa guru sangat berperanan ketika ini untuk menunjukkan contoh gerakan dan membimbing dan secara satu-satu bagi memerlukan bagi yang memerlukan bantuan yang lebih. Okey, daripada aktiviti ini, objektif yang ingin dicapai ialah membantu NPK dalam meningkatkan keupayaan pergerakan motor kasar dan juga motor halus. Meningkatkan ketegasan fizikal dan kesedaran tubuh iaitu body awareness jadi daripada aktiviti ini pemerhatian dan yang dapat dibuat ialah yang pertama pemerhatian. Kebanyakan dan fikir kelihatan uh, lebih yakin untuk mengambil bahagian dalam aktiviti yang seterusnya. disebabkan yang uh, kita mengambil kedudukan ialah dan ada aktiviti lain yang seterusnya. Yang kedua, MDT secara keseluruhan menunjukkan keseronokan dan keterlibatan yang tinggi apabila muzik dimainkan. Jadi dapat dari situ bahawa MDT ini suka terhadap muzik. Yang, dan yang terakhir ialah gerakan berulang-ulang membantu MDT memahami pola pergerakan khususnya MDT low function yang memerlukan lebih masa untuk meniru pergerakan. Jadi, yang dapat dibuat pula ialah siswa guru menunjukkan kemahiran komunikasi non baik serta kesabaran dalam membimbing secara langsung. Jadi kami perlu uh, memimpin membimbing NDK ini melakukan pergerakan-pergerakan uh, yang dibuat oleh siswa guru yang lain. Okey, ini merupakan dokumentar kami ketika kami melakukan aktiviti senarau di di dapat lihat sini uh, siswa guru uh, memimpin membimbing para murid dan untuk mempunyai pergerakan yang dekat dengan sumber yang lain Yang kedua, membawa bola cara berganti-ganti Cara pelaksanaannya, aktiviti ini dilaksanakan bagi MPK No Function yang ini tentu puas daripada No Function MPK diminta untuk membawa bola dari satu titik ke titik yang lain sebelum menyerahkan bola kepada rakan seterusnya Laluan pergerakan adalah lurus dan bebas kalangan bagi memastikan keselamatan MPK. Biswa Guru juga turut membantu secara dekat dan melalui puja serta galakan. Jadi apa yang dicapai daripada uh, aktiviti ini ialah mengasah kemahiran motor kasar. Kerana MPK ini perlu memakam, membawa dan uh, memegang, membawa dan berjalan. Sambil berjalan, membawa bola tersebut. Yang kedua melatih tumpuan dan upayaan membuka arah yang dekat. Jadi sebabkan global ini mereka sukar kadang-kadang untuk mendengar arahan. Jadi mungkin dari aktiviti ini mereka dapat mendengar arahan arah yang dekat seperti kejadian uh, apa semua. Dan yang ketiga melatih kemahiran untuk kasar seperti kesimbangan tubuh. Jadi melalui pergerakan Uh, bola, membekam bola sambil berjalan tu mereka dapat meningkatkan uh, kesemangat tubuh mereka Okey, daripada itu tersebut pula pemantian dan penyelidikan yang dapat dibuat ialah pemantian sebilangan NDPK pada awalnya menunjukkan rasa takut atau kurang faham namun setelah diberi tunjuk ajar dan kalahkan kalah berulang mereka mula mencuba sendiri jadi uh, bila, mungkin ke ini ni mereka takut untuk melakukan disebut kerana mungkin ada apa-apa yang tidak menyalahkan mereka tapi bila telah diberi tunjuk ajar mereka mula uh, berasa yakin untuk melakukan aktiviti tersebut terdapat mereka yang memerlukan bantuan berpimpin tangan untuk membawa bola dan ini menunjukkan kepada kepada pendekatan one on one support jadi mereka ini memerlukan one on one support di mana guru kepada siswa guru mencuba untuk uh, menyokong satu murid untuk supaya mereka dapat menjalankan aktiviti tersebut dengan sempurna. Jadi penilaian yang dapat dibuat ialah aktiviti ini sangat sesuai untuk PPT dengan tahap usia yang rendah kerana hanya melibatkan gerakan asas. Jadi aktiviti uh, ini sangat sesuai untuk low function kerana hanya melibatkan gerakan asas seperti menggap, membawa dan berjalan. Jadi yang seterusnya diberikan menunjukkan pendekatan dari segi fokus Walaupun dalam tempoh singkat dan diberikan potensi perkembangan melalui aktiviti berstruktur ha, Dan ini pula dokumentari Iaitu ha, contoh gambar-gambar ya, dalam aktiviti uh, membawa bola tersebut Di mana siswa guru menolong uh, Dikir Masyid ini uh, uh, melakukan aktiviti ini dengan jaya ini dan seterusnya pula membawa kundi kacang secara berganti-ganti Pelaksanaannya seperti aktiviti ini dilaksanakan bagi MPK Mid Fashion MPK diminta membawa kundi kacang di atas kepala tanpa memegangnya Lalu berjalan dalam jarak yang telah ditetapkan Setelah selesai satu pusingan, MPK diminta menyerahkan kundi kacang ke darangan seterusnya Laluan diperlukan dipantau oleh sesuatu guru untuk keselamatan jadi objektif uh, aktiviti ini pula ialah memuatkan tak kesimbangan badan dan kawalan uh, badan. Jadi mereka ini membawa uh, peningkat atas kepala tanpa memegangnya. Jadi perkara ini dapat uh, menye, menye, menyeimbangkan tubuh badan mereka. Yang kedua merangsang, merangsang fokus dan keupayaan untuk tidak menjatuhkan bunyi kacang tanpa memegangnya seperti saja seperti yang saya cakap tadi Yang terakhir menyokong kecekapan dalam menyelesaikan tugasan yang memerlukan tahap fokus yang tinggi kerana mereka tidak boleh memegang jadi mereka perlu pastikan badan mereka stabil supaya bunyi kacang yang ada di atas kepala mereka tidak jatuh pembahasan dan penyelidikan kedua ialah pembahasan aktiviti kelihatan sangat fokus dan berhati-hati dalam menjalankan tugas Yalah, kerana mereka tidak boleh pegang Mereka perlu fokus uh, untuk menyeimbangkan menye mereka Dan uh, tak boleh menjatuhkan pun kacang, Terdapat aktiviti yang menjatuhkan pun kacang Namun, tiba mula dalam pergalakan dan menjadikan peningkatan aktiviti keliru, seperti jadi walaupun pendekatan telah terjatuh, tapi mereka tidak memerlukan bantuan daripada uh, siswa guru untuk mengambil pendekatan telah jatuh. Nah, malah mereka mengambil sendiri, mereka akan balik uh, pendekatan yang tersebut kepala mereka lalu meneruskan aktiviti tersebut. Jadi pendidikan yang dapat ialah aktiviti ini sangat berkesan dalam meningkatkan ketetapan dan fokus yang aktiviti. aktiviti ini juga memberikan pengalaman yang berguna dalam tugas-tugas yang memerlukan koordinasi. Okey, ini dokumentari yang dapat uh, yang kami buat, yang saya buat. Nampak? Murid-murid cuba uh, menyimbangkan ke badan uh, uh, kerana mereka tak boleh menyatakan pendidikan cita tersebut Yang seterusnya membawa bola menggunakan gelung secara berganti-ganti Aktiviti ini dilaksanakan bagi MPK High Function MPK perlu membolehkan bola menggunakan gelung rata dari titik permulaan ke titik yang lain yang telah ditetapkan kemudian menyerahkan gelung dan bola tersebut kepada rakan yang seterusnya Aktiviti ini memerlukan kawalan dan kecekapan pergerakan tangan sambil mengekalkan bola dalam gelung Jadi mereka perlu bawa bola tersebut dalam gelung tanpa bola tersebut keluar daripada gelung tersebut Objektif daripada pandangan uh, aktiviti ini adalah untuk meningkatkan kreativiti aktiviti dengan melibatkan objek tidak konvensional seperti bilum. Jadi uh, aktiviti ini uh, bagaimana mereka dapat uh, membawa bola itu dengan cepat daripada uh, titik bulan ke titik akhir. Bagaimana cara mereka membawa membuat uh, bola tersebut, bola tersebut uh, supaya menjadi uh, jadi lebih laju lebih cepat yang kedua mengasah koordinasi tangan dan mata and eye coordination. Jadi mereka perlu fokus uh, supaya uh, mata mereka supaya bola tersebut tidak keluar daripada gulung. Jadi macam mana mereka perlu buat? Okey, jadi pembelajaran yang boleh dapat dibuat adalah pembelajaran dan berfikir mencuba pelbagai teknik kreatif bagi memastikan bola yang dibawa tidak keluar daripada gulung. Belajar dia dapat kebat ialah aktiviti ini membantu MPK mengasah kemahiran kreativiti serta mengumpul rasa seronok ketika belajar. Aktiviti ini paling mencabar dari segi psikomotor dan fikir dan telah dilaksanakan dengan baik oleh murid high function. Dan ini contoh dokumentari. Nampak di sini, uh, bagai cara yang uh, dibuat oleh MPK dan dibantu oleh sesuatu guru yang lain. Supaya aktiviti dapat dijalankan dengan jayanya Ok, selanjutnya so kita akan tengok Apakah yang dapat dikaitkan daripada aktiviti ini Terhadap aspek perusahaan Lawatan pematihan dan pelaksanaan aktiviti bersama murid-murid Dekat Eskidemik 2 bukan sahaja berperanan Sebagai platform pembelajaran praktikal Bagi siswa, guru, khusus pendidikan khas daripada IPJM Kota Baru dalam memahami keperluan berdekas malah turut membuka ruang untuk menilai potensi murid ber-MPK dalam bidang keusahawanan aktiviti sekadang yang diadakan pada hari lawatan bukan sekadar berfokus kepada pembangunan fizikal dan sosial murid malah turut diselitkan dengan ilmu keusahawanan seperti aktiviti jualan keraftangan dan seni kreatif serta makanan ringan yang diadakan oleh uh, murid MPKI dengan bimbingan guru mereka jadi jenis atau bidang usaha yang sesuai Ini merupakan uh, jadi-jadi uh, ketika kami berada di eskrim uh, Demikian sebab apa yang mereka buat Jadi yang pertama yang dapat dilihat ialah Jualan perakutangan dan seni kreatif Contohnya hasil kolaj kertas, lukisan jari, cincin ringkas atau hiasan meja uh, Yang dibuat semasa ses sesi PDP boleh dikumpulkan dan dijual hal ini memberi peluang kepada NPT untuk melihat hasil mereka dihargai dan menanam minat terhadap penghasilan produk jadi mungkin uh, apabila ada orang lain uh, yang beli produk uh, hasil kraft tangan dan seringgit ini buatkan mereka lebih tertarik untuk uh, mengembangkan lagi uh, produk yang dibuat oleh mereka supaya dapat dijual dan untuk mendatangkan hasil untuk mereka yang kedua, jualan makanan ringan. MPK boleh dilibatkan dalam menyediakan atau membantu menjual makanan mudah seperti kerepek, biskut, kuih-kuih, air kontak atau aiskrim krim. Guru atau bantu boleh membantu dari segi penyediaan Manakala MPK boleh ditugaskan untuk menyerahkan makanan kepada pelanggan Mengutip bayaran atau sekadar mengatur barang di meja jualan Jadi mereka uh, Uh, mungkin boleh buat masa itu Mungkin mereka hanya uh, boleh tugaskan untuk perkara-perkara sebegini Namun guru-guru uh, mereka boleh juga uh, uh, memberi latihan kepada mereka Supaya mereka dapat membuat produk-produk makanan mereka sendiri yang, Dan yang ketiga produk pertanian dan hidroponik. Perkara ini boleh dilaksanakan oleh aktiviti fizikal yang dijalankan sehingga memperlihatkan potensi murid untuk mengendalikan tugas yang lebih praktikal seperti penjaga tanaman secara kecil-kecilan. Mereka boleh menghasilkan tanaman selesai sayuran yang telah mereka usahakan. Jadi mungkin setelah apa yang uh, kami siswa guru ini lakukan, aktiviti di sekolah sebok mungkin selepas ini guru-guru mereka uh, boleh uh, menyediakan tempat-tempat penanaman bagi murid-murid uh, ini uh, melakukan penanaman saya sayuran dan sebagainya supaya hasil tersebut dapat dijual dan uh, mereka mungkin boleh mengembangkan lagi uh, tanaman tersebut di rumah dan dijual kepada komuniti setempat Uh, jadi uh, daripada uh, ini apa yang dapat mereka capai ialah meningkatkan taraf hidup. Yang pertama kita dapat ialah peningkatan kemahiran hidup dengan terlibat dalam aktiviti seperti menjual produk, aktiviti belajar cara mengurus pendapatan dan perbelanjaan secara asas, membangunkan rasa tanggungjawab serta melatih kemahiran berinteraksi dengan pelanggan. Kemahiran ini memberikan mereka asas yang kukuh untuk berdikari dan membangunkan posisi ekonomi pada masa hadapan. Jadi, melalui uh, aktiviti uh, melalui keusahawanan ini, uh, taraf hidup mereka akan meningkat kemahiran. Pembahiran hidup seperti pendapatan dan sebagainya Yang kedua pula ialah memupuk kepercayaan diri Ketika mereka berjaya menghasilkan dan menjual produk seperti tangan atau hasil tanaman Mereka berhasil dihadapi atas suhu mereka Hal ini tidak hanya memaklumkan motivasi Tetapi juga keyakinan bahawa mereka mampu berkontribusi kepada masyarakat Rasa percaya diri ini memainkan peranan penting uh, dalam memperbaiki ber, ber, diri. Jadi mereka, uh, karyawan uh, ini mereka akan uh, berasa uh, apa yang mereka lakukan selama ini uh, dihargai dan tidak diremehkan oleh masyarakat, sehingga mereka mampu untuk bergaul dengan masyarakat uh, dan dan membuatkan mereka termotivasi uh, dan meningkatkan kepercayaan diri mereka. Daya yang ketiga pembentukan peluang masih hadapan Kemahiran praktikal yang diasah melalui pertanian hotel seperti hidroponik Membantu aktiviti memahami asas keusahawanan dan hijau Bidang ini berpotensi menjadi sumber pendapatan yang stabil pada masa hadapan Terutamanya dengan peningkatan permintaan terhadap produk organik Jadi mungkin uh, mereka boleh melakukan aktiviti pertanian ini Uh, diajar di sekolah tapi mereka boleh teruskan di rumah sehingga uh, menjadikan pendidikan uh, apa uh, ini sebagai satu bidang yang sangat penting yang dapat masukan wang. Uh, Jadi disebabkan itu uh, pulau masa depan mereka menjadi lebih cerah dan uh, buat mereka berada pada taraf hidup yang baik. Dan seterusnya dapat mengurangkan beban hidup keluarga Jadi yang pertama di sini kita dapat lihat uh, Penjana pendapatan tambahan Produk yang dihasilkan oleh MTK boleh dijual dalam komuniti atau melalui platform digital Seterusnya membantu keluarga menjadi pendapatan tambahan Pendapatan ini boleh digunakan untuk menampung keperluan pendidikan khas yang seperti alat bantu belajar, terapi atau pelaratan yang dan peralatan lain yang menyokong perkembangan mereka. Jadi uh, bila -bila mereka menjual produk-produk mereka dalam platform digital dan dalam komuniti daripada hasil mereka sendiri mereka dapat menambahkan uang tanpa memerlukan beban uh, tanpa eh, sehingga dapat meringankan beban, -beban keluarga mereka uh, untuk mereka mendapatkan keperluan yang mereka perlukan. Jadi yang kedua, pengurangan ke kebergantungan kewangan Dengan melatih adik untuk mengurus perniagaan kecil seperti hidroponik Atau sinematif, mereka berpeluang, berpeluang untuk berdikari secara ekonomi pada masa hadapan Kemahiran usahawanan yang diasah ini membolehkan mereka menyumbang kepada pendapatan keluarga sekaligus mengurangkan tekanan Jadi apabila mereka punya hasil keuangan sendiri Mereka tidak perlu lagi uh, bergantung kepada ibu bapa untuk mendapatkan wang dan sebagainya Yang ketiga potensi untuk kestabilan ekonomi jangka panjang Dengan permintaan yang semakin meningkat terhadap produk organik yang terbukti dan tempatan individu yang menguasai kemahiran rohani atau pertanian secara kecil-kecilan boleh mengembangkan usaha ini menjadi sumber pendapatan yang tetap Jadi yang seterusnya yang uh, terdapat lihat ialah menjaga ekonomi dan taraf ekonomi Yang pertama yang terdapat lihat ialah membina kemahiran perniagaan Dengan terlibat secara langsung dalam menjual produk seperti makanan rendah dan perantangan Dan ketiga dapat belajar mengurus operasi perniagaan kecil Dengan efektif mereka dapat memahami pentingnya mencatat keuntungan dan pengawal kos yang membantu memastikan kestabilan ekonomi mereka pada masa sekarang dan menjadi pelaksanaan ekonomi mereka pada masa hadapan. Jadi mereka dapat membina kemahiran perniagaan sehingga mereka dapat memastikan ekonomi tersebut, taraf ekonomi mereka, kita sastar melalui kemahiran perniagaan ini yang kedua, mewujudkan sumber pendapatan yang persisten Hasil tanaman seperti sayuran, organik Yang dihasilkan oleh teknik hidroponik Dapat dijual secara konsisten Pendapatan daripada jualan ini bukan sahaja membantu MPK Memenuhi keberadaan mereka Tapi juga membekalkan uh, mereka dengan sumber pendapatan yang stabil Untuk masa hadapan Terutamanya jika sekalian mereka ada kebesaran jadi apabila mereka dapat menstabilkan sumber pendapatan mereka, mereka uh, dapat memastikan ekonomi mereka tersestabil uh, sehingga mereka juga mampu untuk mengembangkan lagi uh, perniagaan yang mereka lakukan dan yang terakhir ialah menyediakan asas untuk usaha keusahawanan jangka panjang penghasilan produk ini seperti hiasan kreatif atau perahatangan buatan tangan dapat memberi identiti peluang untuk mengekspor atau memasarkan produk mereka melalui platform digital dengan pasaran strategi, MPK boleh mengembangkan usaha mereka dari perniagaan kecil kepada perniagaan yang lebih besar jadi mungkin sebelum ini mereka hanya menjual produk mereka kepada rakan-rakan mereka Masyarakat setempat mereka. Jadi, apabila ada platform digital ini, mereka dapat mengembangkan lagi uh, pengetahuan mereka. Orang ramai boleh mengenal lagi produk-produk yang dihasilkan oleh mereka. Jadi disebabkan itu uh, uh, pengetahuan mereka ini dapat dihasilkan dalam jangka panjang, uh, dan ini membuktikan uh, mungkin dapat mungkin dapat membuat uh, ekonomi mereka akan lebih berkembang dan sebagainya. Okey, ini pula kita lihat kepada cabaran semasa yang perlu dihadapi oleh PT ini dalam persembahanan. Jadi, cabaran utama yang perlu dihadapi ialah kekurangan kemahiran dan pengetahuan. tahuan. Uh, sebilangan PT mungkin, mungkin mempunyai kemahiran asas yang terhad dalam bidang seperti pemasaran, pengurusan kewangan atau pengurusan produk. Tanpa latihan yang mencukupi mereka suka untuk mengurus perniagaan kecil dengan efektif tambahan pula setiap IPK mungkin memerlukan masa lebih lama untuk mempunyai suatu kemahiran jadi mereka ini tidak mempunyai uh, kemahiran mengatakan tentang peniagaan ini disebabkan itu uh, bila mereka cuba untuk uh, membuat peniagaan secara kecil-kecilan tapi perkara itu tidak efektif kerana mereka tiada ilmu untuk melaksanakan uh, perusahaan ini dan itu cabaran yang dihadapi oleh mereka Uh, jadi yang kedua kurangnya sokongan infrastruktur Kebanyakan sekolah menghadapi kekurangan kemudahan lengkap Seperti peralatan hidroponik, moden Atau bahasa negatif berkualiti tinggi untuk mendukung so, kerusuhanan Kekurangan dana untuk menjadikan fasiliti ini Boleh menyalahkan Kepada yang untuk meningkatkan potensi diri secara optimal Jadi sekolah ini tidak uh, mempunyai uh, ada alat-alat yang diperlukan untuk uh, menjalankan keusahawanan ini dengan, dengan lancar Jadi dis, uh, disebabkan itu mereka tidak dapat menghasilkan uh, produk yang berkualiti Yang dapat meyakinkan orang ramai untuk membeli produk mereka Dan yang ketiga stigma sosial dan diskriminasi pasaran seringkali so, produk yang dihasilkan oleh OKU tidak mendapat kepercayaan atau sambutan yang sewajarnya dalam pasaran ini secara umum terdapat sikap sosial yang menganggap OKU uh, kurang kemampuan untuk menghasilkan produk yang berkualiti yang membuatkan mereka mengalami kesukaran untuk menghasilkan masalah jadi mungkin uh, orang ramai melihat kekurangan mereka sehingga tidak mempercayakan produk uh, yang dihasilkan oleh mereka itu uh, uh walaupun produk itu kualiti mungkin mereka tidak menganggap produk itu good hanya kerana kekurangan yang dimiliki oleh orang kayu ini dan itu cabaran yang sangat rumit eh Baiklah, dan selanjutnya kita akan melihat kepada cara mengatasi cabaran Yang pertama, mengadakan perlindungan dan menekan kesawanan yang praktikal dan berstruktur Nabi boleh dilatih untuk memahami asas perniagaan seperti pengurusan kos, pemasaran dan pengurusan inventory. Latihan ini boleh disesuaikan dengan keperluan dan kebolehan mereka uh, serta dijalankan secara berterusan dengan bimbingan guru dan pakar perusahaan. Jadi uh, latihan ini sangat penting kepada individu supaya mereka dapat melakukan perniagaan itu dengan lebih Uh, praktikal, sistematik uh, sehingga uh, mereka itu dapat dijalankan dengan lancar. Yang kedua meningkatkan sokongan daripada komuniti dan organisasi luar untuk menjadikan pemuda yang lebih lengkap. Uh, sekolah boleh memohon bantuan daripada badan bukan kerajaan, NGO atau agensi berkaitan untuk menjadikan pelatihan seperti yang berkuali modern Bahasa dari kualiti dan memang kerja sesuai Ingat sebuah komuniti, kebualan asal untuk melaksanakan persoalan dapat dipenuhi jadi um, uh, sekolah boleh uh, cuba untuk bantuan daripada pihak-pihak uh, NGO dan sebagainya Supaya mereka dapat uh, menyediakan yang berkualiti Supaya produk yang dihasilkan juga uh, lebih berkualiti Sehingga mendapat kepercayaan orang ramai Mengadakan kempen kesedaran, kesedaran masyarakat secara konsisten untuk menghapuskan siman terhadap keinginan bahkan seperti forum, seminar dan aktiviti komuniti boleh diadakan untuk meningkatkan pemahaman masyarakat tentang ke keupayaan OKU ini uh, kisah yang OKU dalam bidang persamaran juga boleh diketegahkan melalui media sosial, televisyen atau pemerintah komuniti bagi menunjukkan produk mereka uh, sama low quality dengan yang lain, jadi pihak televisyen dan sebagainya boleh berkembangkan uh, lagi, menonjolkan Usahawan-usahawan yang OKU okay, di televisyen Supaya orang ramai dapat lihat Walaupun mereka ini Kekurangan uh, tapi mereka Masih mampu uh, untuk Menghasilkan produk-produk yang berkualiti jadi perkara itu dapat Mengurangkanlah stigma dan Diskriminasi ini Baiklah yang terakhir Konklusi Secara keseluruhannya Telah terbukti bahawa MBK juga mempunyai potensi besar untuk terlibat dalam dunia persahabatan jika diberi peluang dan diberikan yang sesuai aktiviti seperti jualan kerang tangan dan seni kreatif jualan makanan dengan setiap produk pertanian dan, dan hidroponik mampu memberi pengalaman awal kepada MBK dalam bidang perniagaan malah juga membantu meningkatkan kemahiran hidup memupuk kepercayaan diri dan membentuk peluang masa hadapan tanpa begitu beberapa cabaran seperti kekurangan kemahiran dan pengetahuan, kekurangan sokongan infrastruktur serta stigma dan sosial disk, stigma sosial dan diskriminasi pasaran perlu dihadapi dan diatasi bagi memastikan kelestarian pelibatan OKU dalam bidang keseluruhan. Oleh itu, kerjasama berbagai pihak termasuk kerajaan, institut pendidikan, pertubuhan muka kerajaan dan sebagainya penting bagi memastikan kolangan ini dapat terus Uh, ti tidak dipikirkan dalam arus pembangunan negara. Pendekatan inklusi dan berterusan dalam pelibatan OKU dan aktiviti keusahawanan harus menjadi satu strategi penting dalam membina masyarakat yang adil, produktif dan penyayang. Ha, dan ini dari dari akhir di bagi ajar kepada BPK kerana telah menjayakan aktiviti uh, pada SK uh, pengetua SK Negeri 2 uh, dan sebagainya itu saja Okey saja daripada saya sekian terima kasih